Sedapnya madu, Kak. Masya. Tumpah. Hai. Tumpah ya? Alright. Okey, jangan nak. Roti cicah madu. Okey. Madu. Korang tahu tak yang madu ni kita boleh simpan sampai beribu tahun. Lama kan? Jom kita tengok kenapa. Jom. Dah makan. Okey. Kenapa madu? Saya ada banyak madu sini. Terima kasih kepada Madu Kuat sebab sponsor video ni, Madu Kuat. Okey. Kenapa madu boleh simpan sampai beribu tahun? Sebab utamanya adalah kerana madu mempunyai elemen antibakteria. Mikroorganisma tak boleh survive dekat dalam madu. Satu sebab adalah kerana dia punya pH dia. Okey, contohnya saya ada madu tualang kat sini, Madu Tualang Asli. Saya ambil madu ni, saya letak dalam plastik ni tau. Okey, saya dah tuangkan dalam plastik ni. Ni ada sedikit madu. Dan sini saya ada alat untuk tengok berapa pH kita punya madu ni. Okey, contoh first saya buka alat ni, air pipe kat rumah saya. Okey, saya letakkan. Okey, sekarang saya punya pH dalam 8.3 untuk saya punya air pipe. Okey, sekarang kita tengok pula pH untuk madu ni. Saya rendamkan madu ni dekat dia punya sensor depan tu. Yang saya dapat ni dalam 4.8 lah dia punya pH, berasid. Okey, sekarang kita dah tahu yang madu ni agak berasid. Madu punya pH dia boleh daripada 3.2 hingga ke 5 lebih dia punya pH dia. Dan kadar pH tu agak berasid kalau macam ni sampai 4.8 kan, sebab ada yang biasanya dalam 4.6, 4.2 lebih berasid. Ini mungkin sebab dah cair sikit. Mungkin saya punya dah ada beberapa benda asing dan juga saya punya alat measurement ni saya tak calibrate sebab ini saya dah berbulan saya tak guna, mungkin ada lari sikit. Tapi nampaklah dia berasid kan. Asid ni tak sesuai untuk mikroorganisma untuk hidup. Tenang ayat mudah, kebanyakannya bakteria tak boleh survive dalam madu sebabnya dia berasid. Tapi ada bakteria yang boleh survive dalam madu. Dia tak banyak, kebanyakannya sebab kebanyakan bakteria kita dah bunuh dah. Mikroorganisma dah bunuh dekat dalam asid ni, dia tak boleh survive. Tapi ada yang selamat. Satu bakteria yang boleh survive dalam madu, nama dia adalah Clostridium botulinum. Bakteria ni akan menyebabkan keracunan botulism. Biasanya dia akan kena pada orang yang punya sistem imun dia tak berapa kuat. Biasanya baby lah ataupun budak bawah 1 tahun. Dia punya sistem imun tak betul-betul develop lagi. Jadi bakteria ni boleh mengakibatkan sakit kat dia lah. Dia boleh, otot dia akan jadi lembik, dia akan sakit perut, susah nak berak, lepas tu susah bernafas, jadi tak bertenaga. Sebab tu jangan bagi madu pada budak bawah 1 tahun lah biasanya. Okey, settle. Itu satu point, iaitu dia punya nilai pH yang rendah, dia berasid. Tak sesuai untuk bakteria hidup. Point kedua adalah madu ni mempunyai natural hydrogen peroxide. Iaitu hydrogen peroxide ni dia bahan macam bleaching lah, bahan pencuci sebenarnya. Orang boleh guna hydrogen peroxide untuk sanitize atau mencuci barang. Okey, contohnya saya dekat sini, ini yang ini dalam madu ada natural punya hydrogen peroxide. Tapi yang kat sini saya ada hydrogen peroxide yang buatan manusia ni yang orang guna untuk mencuci. H2O2 hydrogen peroxide. Dalam madu ada, tapi yang natural punya boleh makan. Kehadiran hydrogen peroxide ni dalam madu akan buatkan madu ni betul-betul susah lah bakteria nak hidup. Sebab tu dia boleh tahan lama lagi. Sebab bakteria susah nak hidup dalam ni. Dan poin ketiga adalah kandungan air dalam madu. Madu mempunyai kandungan air yang sangat rendah. Biasanya kandungan air dalam madu asli ni kurang daripada 20%. Jadi madu ni memang sangat, orang kata kering lah juga. Bila ada benda lain kena dekat madu ni akan sedut kelembapan sesuatu itu. Contohnya kalau kita biarkan madu ni dekat luar lama-lama, uap air yang ada kat dalam udara kita ni akan disedut oleh madu tu. Dan madu tu mungkin dia punya kapasiti air dalam madu tu akan bertambah. Sama juga macam bakteria ataupun mikroorganisma. Bila dia kena kat madu ni akan sedut dia punya kelembapan tu. Bila air disedut daripada
mikroorganisma tu, dia akan mati. Dia tak boleh survive. Macam kita letak garam. Garam, kalau kita letak garam dekat ketiak contohnya kan, ketiak ni bila berpeluh ada bakteria. Bila ada bakteria kena dengan peluh tu membuatkan ketiak kita jadi busuk. Bila kita letak garam bukit ke apa kan, kita sapu dekat ketiak kita, bakteria tak boleh survive. Walaupun kita dah berpeluh-peluh, tapi bila wujudnya garam kat situ, bakteria tak boleh survive dan membuatkan kita punya ketiak tak berbau. Sebab apa? Bakteria tu akan mati. Sebabnya garam membuatkan bakteria tu rembes semua cecair, semua kelembapan dalam badan bakteria tu. Sama juga macam ni. Kalau macam madu ni tak adalah membuatkan bakteria ataupun mikroorganisma tu merembeskan kelembapan cecair dalam badan dia. Madu ni dia menarik kelembapan. Sebabnya dia kering. Bila kering kena tempat basah. Yang basah akan diserap oleh benda kering macam span kan. So 3 sebab ni lah kenapa madu boleh survive lama. Kalau kita simpan elok-elok, madu asli madu asli. Ini saya cerita ni pasal madu asli sebab kat pasaran kita sekarang, kalau korang main beli dekat pasar raya, kemungkinan saya rasa lebih 60% madu yang kita beli dekat pasar raya tu bukan asli. Saya memang stop beli madu dekat yang kalau packaging smart-smart kan, macam datang daripada Mak Saleh, datang daripada negara Arab. Harga pula murah-murah. Memang mostly bukan madu asli. Sebab tu ada dekat Arab, ada sindiket madu ditangkap. Dia ada kilang besar gila dia buat madu. Dan madu dia buat menggunakan minyak diesel. Dia gabungkan minyak diesel dengan benda-benda ni jadi bentuk macam madu. Dia letak gula sikit, rasa je macam madu. Nampak tak bahaya kan? Madu yang tak asli. Kita nak tahu madu tu asli tak asli ni ada banyak cara sebenarnya. Banyak orang punya petua-petua kan. Ada kata itu, ada kata ini. Ada yang betul, ada yang tak berapa nak diyakini sangat. Sebabnya memang setiap proses yang kita nak test betul tak betul madu tu asli ke tak, banyak orang yang pembuat madu tipu, diorang akan cuba untuk adjust dia punya kombinasi bahan yang dibuat madu tu untuk nampak real dengan test-test yang orang buat. Bayangkan telur ayam pun ada telur ayam palsu. Ni apatah lagi madu cecair macam ni. Macam-macam kombinasi bahan kimia dia boleh buat supaya tipu itu madu. Kalau kita buat lab test pun boleh tipu juga. First kita mungkin tak tahu lab test tu result dia betul ke terbukti ke. Kita boleh, adakah kita akan check test tu adakah betul real. Sebab tu kalau tanya saya macam mana nak dapatkan madu asli, beli dekat orang yang diyakini. Contohnya kalau macam ni ada madu kuat ni. Saya ada banyak ni madu kuat ni. Dia bagi dia ada macam-macam jenis botol ada. Botol besar untuk kita simpan lama. Ini jenis simpan sekaligus. Ini 2 kilo punya madu. Ini madu yang siap dengan sarang dia sekali dalam tu. Dan dia pun ada stick punya madu. Dan harga dia orang tak mahal sangat. Okey, bila kita tahu orang ataupun company ni memang buat betul-betul madu asli, dia memang kita nampak dia buktikan dia pergi ambil madu, memang kita tahu dia memang sentiasa ambil madu, selalu update video pasal dia orang pergi. Kalau kuat madu ni ataupun madu kuat ni, dia ambil madu tualang, tinggi pokok dia. Dia pergi panjat. So dia orang ada video-video dia panjat, selalu dia update. Yang itu bagi saya lebih mudah lah untuk pastikan kita dapat madu original. Sebab kalau madu tipu ni kadang ianya gula je lebih. Dan bukan sihat pun, lebih bawa penyakit. Duk makan pagi-pagi, hari-hari makan pagi, petang, siang, malam, padahal madu tak elok. Jadi kalau nak senang, ambil penjual madu yang diyakini. Bagi saya senang ambil yang lokal lah. Sebab lokal kita boleh pantau pergerakan diorang. Kalau yang brand-brand luar ni, yang pelik-pelik punya brand ni, kita tak tahu apa yang betul ke madu diorang, dia proses kat mana, kilang dia mana kan. Kalau lokal kebanyakan kita tahu kilang dia kat sini. Diorang akan usaha dapatkan sertifikat diorang. Contohnya macam diorang nak dapatkan halal Malaysia. So maksudnya kilang tu, pihak JAKIM akan datang ke kilang, tengok dia proses madu. Nampak tu dah lebih secure. Kita tahu dia valid, dia real. Percentage dia nak tipu buat madu tu agak kurang lah. Sebab kalau kantoi, habis company dia jahanam. Kalau company yang brand-brand luar, entah apa-apa tulisan Arab-Arab tu, kadang kita tak tahu betul tak betul. Sekarang korang dah tahu yang madu ni boleh simpan lama. Sebab ada orang tanya saya, "Bang, saya punya madu saya beli tahun lepas, tapi dah setahun saya tak buka. Boleh ke makan lagi? Saya nak buang je madu." Sayang, jangan buang. Kalau madu tu original, dia boleh simpan bertahun. Sebabnya saya dah bagi 3 poin tadi. Bila mikroorganisma, bakteria ke apa tak boleh survive, maka kita boleh makanlah madu tu. Walaupun kita simpan beribu tahun. Cuma pastikan kita simpan dengan elok. Banyak konten pasal madu saya boleh buat ni. Stok banyak orang bagi. Okay, so itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Itu saja, jangan lupa makan madu. Okay, Assalamualaikum.